Hari ni dek aku dah kita nak mari buat klip DIY. Ye bolong kita pecah tu dah. Pecah mari gimik ai tu bit cerai. Lepas tu hari ni kita nak mari buatlah cara-cara dia lagu mano dek aku mai tengok kali. Pas ada gapotik dek aku mai tengok. Lepas tu dek aku dah ni bolong kita ni hok pecah. Ni ye pecah pak napung juga dek aku dah. Kita beli kah napung dah. Ha tu eh. Lepas tu ni guna pakar ada gapo tak dua ya sikit. Kong. Kong. Sabe? Minyak ke apa? Minyak motor. Minyak motor biasalah dia kat dah. Ha minyak malih, minyak sia boleh dua. Lepas tu ni bekas. Ha. Lepas tu tu rasa tak? Tak rasa. Tak rasa. Lepas tu boleh nak ayah ja yo wak. Eh. Ha kantong mula. Weh. Tu be make phone bubuh. Lekah. Ha ni. Phone kita wak leh-leh ni. Dah. Ha tu bubuh sumak kami ala dah. Lepas tu ambil minyak. Cuba hal tu dah. Ha mai tengok dia kak. Ha tu sikit. Ayo ya dia cuba ni ni. Ha tu ada tu. Tu ambil kayu oh ni ha. Kucah. Kucah tu dah. Ha tu ha ni jadi ni ni dia kan. Jadi ah. Jadi. Ha tu ni. Ha tu tak apa dah. Eh lepas tu. Ha tu ambil ha tu. Cebok ambil fung. Yang ambil minyak. Lepas tu kita tak lah ni. Ni. Nampak ni. Apa dah ni? Ni. Pecah panggil ni. Ha tu. Tak lah. Ha. Tu dia. Ha. Jadi. Ha tu. Tak sikit lagi apa? Weh tak sikit lagi. Weh. Ha tu. Ha tu dia. Ha ni dekat ni kak. Ni. Ha ni tak apa pada. Ada. Lepas tu hak lebih tu dah. Adik aku nak rasa buat. Apa-apa hok pecah. Neh, hok pecah bocor air ke gayung air. Neh, benar-benar plastik kan ni boleh ataupun fabung zinc macam tu dah boleh nak tapung terah di akok kita terah dah ni. Kita jemur tu kena we lama sikit. Neh, jemur we lama, patut mai terah buah air dah. Ha, di akok. Kalau misalnya tak biasa buat, kena terah gi buat dah. Patutnya lupa kok like, kok share, kok rita. Okey dek aku dah cleaning. Mudah-mudah ini ada gimana kita buat. Mudah-mudah deh. Kau dah ni dulu deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.